Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kawan-kawan sekalian, untuk malam ni saya teruskan komitmen nak kongsikan buku apa yang saya baca untuk malam ni. InsyaAllah, ini ruang saya lah, ruang di mana saya sentiasa recharge saya punya information, saya punya apa knowledge, terutama dalam bab-bab dikaitkan dalam konteks kerjaya saya lah, ya. Okay, jadi saya nak share buku yang saya baca, buku yang ditulis oleh Eddie Gunawan. Tapi dia petik daripada bahan yang ditulis oleh Gary Chapman berkaitan dengan The Five Finger Language. The Five Finger Language, bagaimana kita nak convince anak-anak, nak untuk mempengaruhi anak-anak agar The Five Finger Language ini adalah macam mana kita nak memberi keuntungan emosi kepada anak-anak. Dan saya pemudahkan kalau berdasarkan daripada apa yang ditulis The Five Love Language, Gary Chapman, disebut ada lima perkara yang harus diperberatkan oleh parent. Pertama sekali ialah, cara pertama ialah waktu yang berkualitis. T ialah time, waktu yang berkualitis. Kita memberi anak-anak dengan memberikan waktu yang berkualitis. Cara kedua adalah memberi kata-kata yang positif ataupun pujian ataupun dokongan. Okay. Yang ketiga ialah bagaimana sentuhan fizikal. Sentuhan fizikal ni saya suka nak share penonton, bagaimana Virginia Satir, seorang terapis di terkenal dunia, dia menyatakan bahawa bila mana kita memberikan apa sentuhan fizikal kepada anak setiap hari, diperlukan 4 kali perlukan, selasa bahasa Indonesia ni, 12 kali untuk kesegaran kehidupan dan awet muda. Okay, yang keempat ialah pelayanan. Okay, ke lima-lima five language ini saya salinkan balik kepada konteks cinta lah, ya. C ialah nak tak nak, mahu tak mahu, ialah time ataupun kita memberi care kepada anak-anak. Sebab sebagaimana saya pernah bincangkan di peringkat dahulu, bahawa 60% kemudian itu dia bermula di rumah, eh. 60% dia bermula di rumah, 20% di sekolah, dan 20% itu ialah di persekitaran. C ialah care dengan cara memberi masa dan sebagainya. I ialah incentive, di mana incentive ini ialah kita memberi reward sebenarnya, memberi reward kepada anak-anak, eh. Kepada anak-anak visual, dia suka pada benda-benda. Kepada anak auditory, dia suka kata-kata. Dan juga kepada anak kinestetik, dia suka dipeluk dan sebagainya. Okay, C-I-N ialah notice the reaction. Maksudnya dalam konteks The Five Love Language ini ialah kita notice apa yang anak buat. Sebab anak-anak ni dia mau dilihat, mau didengar, mau diperhati. Jadi kalau dia buat kerja tu, kita duduk sebelah, kita tengok sajalah, ya. T ialah touch. Touch ini ataupun saya kembali kepada sentuhan fizikal lah, ya. Dia nak disentuh dan sebagainya. Dan A ialah appreciation, iaitu penghargaan dalam bentuk puji-pujian. Okay, tuan-puan, jadi saya baca buku ni sebenarnya ringkasan daripada The Five Love Language daripada Gary Chapman, tapi saya kemudahkan dalam konteks cinta. Okay, tuan-puan, semoga apa yang dikongsikan malam ni memberi manfaat dan kita boleh share video ni. Jadi saya boleh tahu macam mana tangki emosi anak-anak, eh. Kadang-kadang kita rasa kita dah memberi kepada anak, tapi adakah tahap pemberian kita itu memenuhi keperluan anak-anak, eh. Kalau tak dapat, dia akan mencari tempat lain lah. Di kawasan sekalian, saya harapkan apa yang dikongsikan malam ni yang bermanfaat. Jadi insyaAllah kita akan kongsikan bahan-bahan lain pada malam-malam esok, eh. Okey, terima kasih.